ini mak viral yang boleh rap tu kan? Wadah. Eh, rap lah sikit mak. Kan? Saya belakang lagi ada banyak. Sikit je. Nak dengar lah. Okay, okay. Apa menu ada? Menu-menu. Semua menu. Hasbullah! Roti canai, roti kosong, roti bawang sama roti telur. Pelantar ada, cecap papadam. Bakar ada sama tu roti bom. Roti tisu, roti madu, roti jantan bertolak macam you. Roti prata, roti salad, tosi ada sama tu puri set. Tosa pepper, tosa rawa, tosa telur pun taram masalah. Ada ji, ada gula, tosa bawang saya bikin juga. Tanah tosai, ada chapati, semua sama tak ada kecuali. Chapati kari letak itu cheese, sekali terai you boleh menangis. Lancang lain, ni pun ada. Ada klepot, ada laksa juga. Roti lain, nan pun ada. Nancis double atau nancis pizza. Nasi lemak, ayam goreng, kuitan basah atau kuitan goreng. Basah juga sini boleh cari, sekarang air saya boleh kasih. Kopi teh aje tarik, melo panas es kopi holy tarik kau. Teh sama es aja boleh ikat tepi, bungkus kata pau. Saya cuma bagi tahu, kalau order boleh tambah limau. Jangan tak tahu, sini pun ada cincau. Sekarang apa yang mau? Wadah.